Terakhir ni. Hari ni Dato' Ahmad Tami Misrega telah merasa sesacet Haji Sarah. Haji Sarah supplement, food supplement. Jadi apa rasa tadi dia rasa di bawah lidah? Rasa sedap. Masam-masam manis. Tapi banyak merasa peach dengan rasa buah delima tu. Nice. Nak tengok macam mana. Kalau nak cuba, kurang rasa sekali. Jadi tunggulah keberkesanannya. Tunggulah keberkesanannya pada sini. Saya cuba tengoklah kalau okey. Saya akan testimoni lagi. Okay. Jadi apa saran kepada orang lain yang belum cuba? Cuba dululah. Ha. Bukan pahit, sedap, manis. Manis masam-masam manis. Okay, thank you. Kalau bubur lain sedap. Jangan salah bubur. Okay, my friend. Mr. Resman. I was given this to try. Uh-huh. So I open up, I'm supposed to share with my daughter. I open up, but I put it at the wrong place. I put it on top of my tongue and I got chopped. But it's nice. Nice, well, fruit flavors. And the other, a quarter was taken by my girl. And she knows how to take it, she put it under her tongue. Under the tongue. So what do you call me? Thank you.